boleh mengembangkan kecerdasan minda, membina watak dan juga mengubah diri. Tapi tanpa membaca, buku tidak kembali. Assalamualaikum. Hai, saya Nak Raya Muhammad Jazli, pelajaran Kepo TV, TVPS SSK Kepo. Hari ini, 29 Mei 2022, telah diadakan Majlis Pelancaran Program Hilang dan penutup kempen Galakan Membaca peringkat SK Kepo. Pelbagai aktiviti telah diadakan sepanjang kempen Galakan Membaca ini. Antara aktiviti yang dilakukan ialah melukis kulit buku cerita, tulis aplikanis, mewarna gambar kulit buku hilang, merekod bacaan hilang dan mencipta penanda buku. Sama saya sekarang ialah Cikgu Rahman binti Muhammad, Guru Perpustakaan dan Media SK Kepo. Assalamualaikum Cikgu. Waalaikumsalam. Boleh Cikgu terangkan serba sedikit mengapa program hilang ini mewujudkan? Program hilang ini sebenarnya adalah program yang telah diadakan oleh Kementerian Pendidikan. Kita angkat selama 10 tahun dari tahun 2021 hingga tahun 2022 semua meningkat menjadi kemahiran. Apa harapan Cikgu terhadap murid-murid dalam menjayakan program hilang ini? Melalui program hilang ini, Cikgu berharap untuk menjayakan murid yang telah membaca di mana-mana di sekolah atau di rumah. Yang kedua, melahirkan kemenjadian murid ya, di sekolah akan menjadi anak wakil yang berguna kepada masyarakat dan negara. Yang ketiga, memunculkan murid yang berkepimpinan dan menjadi role model kepada murid lain. Dan yang keempat, mencukir bakat mereka dan akan mereka menyedari bahawa dalam diri masing-masing mempunyai potensi serta bakat. Terima kasih Cikgu. Jom kita saksikan performa indah sepanjang majlis itu diadakan. Belajar aman hidup mulia, jadikanlah panduan.